Hassan, bila you akan masuk recording? Recording eh? Yang tu saya tak tahu lagi lah. Tahu. Secepat mungkin. Sebab kita ada target kita. Maaf, target tu apa ya? Ke target, Mak? Target. Sebab Hassan macam mana pun kena jadi artis juga tahun ni. Ada lagu baru. Sebab kalau ada lagu baru, dia boleh buat persembahan untuk hiburkan orang. Ni record kan tak tulis kan? Ya, saya. Nanti kalau boleh nama Hassan ni tukar nama Sen. Glamour sikit. Cuba sebut. Sen. Glamour tak? Kalau awak nak jemput saya atau Siah selama satu jam, harga saya RM5,000. Bolehkah? Tapi saya tak ada bajet, Ustaz. Tak ada bajet? Saya minta maaf sangat-sangat. Kalau awak rasa tak ada bajet, mungkin awak boleh cari Ustaz di luar sana yang ikut dengan bajet awak. Sebab ini memang rate kita orang. Ustaz zaman sekarang macam artis dah kan? Glamour, demand. Macam diva pun ada. Sorrylah, saya pandai-pandai je menyampuk. Mr. Grey! Mr. Grey pergi mana ni, Mr. Grey? Janganlah buat Mami susah hati, sayang. Mr. Grey! Mr. Grey! Mana Mr. Grey ni? Janganlah buat Mami macam ni, sayang. Janganlah hilang macam ni, susah hati Mami tau. Itulah. Tengok tak? Dia kata apa? Kucing dia duduk rumah. Kucing dia pergi sekolah. Ini main rayau ni apa? Kalau dah main rayau tu, memang dah sasar kucing dia selongkar bakul sampah rumah kita ni, tahu? Sebab itulah saya malas nak campur dengan orang yang tak educated.